Kita mulakan awal ini Borneo dengan berita ini, yang mana kemelut dan isu air yang menghambat kawasan Tanjung Manis sejak sekian lama kini telah selesai selepas projek pembekalan air bernilai RM974 juta itu berjaya disiapkan. Premier Sarawak Tan Sri Abang Juari Tun Openg ketika merasmikan projek itu berkata, projek itu sebelum ini dimulakan pada tahun 2015 namun berhadapan dengan masalah teknikal. Kerajaan Sarawak telah meneruskan projek ini walaupun dengan tambahan yang disediakan oleh kerajaan Sarawak melalui satu pemuda dana iaitu alternatif funding di mana kita dapat memperbaiki masalah tersebut dan kita mendapat kawasan untuk water intake yang baru dengan sidang. Dan sehingga saat ini, kita tidak menggunakan teknologi lama. Untuk mana itu ialah river-based filtration. Yang ini kita ambil air daripada tus, daripada tangki, perkumpulan air dari intik. Lepas itu, air itu kita letak ke sini dan dirawat. Kata Abang Johari lagi, bekalan air bersih itu akan membantu menjayakan pelbagai projek ekonomi di kawasan Lembah Rejang termasuk industri pembuatan dan penanaman padi. Nak membangunkan pengeluaran padi. Sini sesuai juga dengan padi, bahkan sudah ada eksperimen di sini di antara orang kampung dengan pihak swasta menggunakan benih padi yang boleh dikeluar. Mungkin dua kali setahun. Saya akan pergi tempat itu. Kalau ini berjaya, mana dia di sini ada lebih kurang 500 hektar tanah yang boleh mengeluarkan padi. Dan kita ada semua bekalan asas untuk kita mengeluarkan beras dalam 500 hektar. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan bekalan air bersih Tanjung Manis dan program pemimpin bersama rakyat di Tanjung Manis Muka. Mula beroperasi pada 2 Oktober 2023, projek merangkumi beberapa komponen utama iaitu pembinaan muka sau air yang mengepam air mentah di Sungai Sadit Sibu, pembinaan stesen pam penggala air mentah di Sungai Sadit Sibu dan pemasangan saluran pipe air mentah sepanjang 74 km dari Sibu ke Tanjung Manis. Turut dipasang pipe berkembar submarine merentasi 7 batang sungai, pembinaan kolam takungan air mentah berkapasiti 89 juta liter dan pembinaan stesen pam penggalak di Tanjung Manis.